Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua. I hope that you are doing fine. So inshallah we will continue our session of lecture with our second Prime Minister, which is Tun Abdul Razak. So we will look into his background, personalities, achievement, and Tun Abdul Razak as a Prime Minister. So basically, for the background of Tun Abdul Razak, he is the father of Datuk Sri Najib. So he was born in Pulau Keladi, Pahang on 11 March 1922. Tun Abdul Razak is the only child to Datuk Hussein bin Muhammad Taib and Hajati Fatimah binti Daud. So he was a bright student. Tun Abdul Razak received his early education at Kampung Langgar Malay Elementary School at Pekan, Pahang. He was a down-to-earth, brilliant student and excellent leader and active in sports until he was admitted to further his study at Malay College Kuala Kangsar and Cikiki in 1934. So we can see this is the family portrait of Dr. Abdul Razak. So mana satu Datuk Sri Najib? This one. This one is Datuk Sri Najib lah. Okay. Tun Abdul Razak ni actually dia ada darah Bugis dari Susu Galuh negeri Pahang lah. So dia adalah abang ipar kepada Tun Hussein On yang mana pada masa itu adalah timbalan Perdana Menteri. So sekali Tun Razak ni dia join pentadbiran kerajaan pada tahun 1939 dan dia dianugerahkan beasiswa dan sambung belajar dekat Raffles College in Singapore. Unfortunately, dia punya pelajaran tertangguh sebab masa tu ada Perang Dunia Kedua lah. So lepas daripada itu, Tun Razak sambung dia punya pengajian dia dengan beasiswa yang didapat dari Malayan Union to Britain untuk study law. So after 3 years later, dapatlah dia degree of an Arthur Barrister from Lincoln's Inn. So dalam tempoh pengajian dia dekat England tu, Tun Razak adalah ahli kepada British Labour Party and he was also ketua pelajar or president lah of Kesatuan Melayu Great Britain. So dari situlah Tun Abdul Razak mula aktif untuk berpolitik melalui forum-forum yang dianjurkan oleh kelab-kelab yang dijoin lah. So balik je dari England, Tun Razak ni dia join Malayan Civil Service, kira dia join jadi pegawai kerajaan lah. So hasil daripada keaktifan Tun Abdul Razak dalam berpolitik dan dia pun dilantik menjadi Ketua Pemuda UMNO pada tahun 1950. So 2 years after dia join civil service, dia dilantik menjadi Timbalan Setiausaha Negeri Pahang. Yang tak lama daripada tu, dia dilantik menjadi Menteri Besar Pahang. Kiranya pada zaman tu dia adalah antara yang termuda untuk menjadi Menteri Besar. So pada masa tu umur dia baru je 33 tahun. So okay, Tun Abdul Razak join his first election and dia dilantik menjadi Menteri Pendidikan. Tahun yang sama juga dengan pelantikan dia menjadi Menteri Besar Pahang lah. So kiranya dalam tempoh dia menjadi Menteri Besar Pahang, dia juga adalah Menteri Pendidikan. So basically Tun Abdul Razak ni dia join juga Tunku Abdul Rahman untuk ke London bagi menuntut kemerdekaan dari pihak British. So kiranya dia memang arif sangat lah dengan proses kemerdekaan Malaysia. So selepas pilihan raya pada tahun 1959, dia dilantik menjadi Minister of Rural Development. Dalam masa yang sama juga dia memegang portfolio sebagai Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan. So antara pencapaian penting Tun Abdul Razak ni adalah the formulation of the development policy yang dikenali sebagai Red Book, buku merah. Red Book ni buku merah.
So rancangan buku merah ni, The Red Book ni merupakan satu plan dasar pembangunan luar bandar yang mengandungi projek-projek pembangunan setiap daerah yang dikendalikan oleh bilik gerakan oleh gerakan negeri dan daerah dekat seluruh negara. So fokus utama Red Book atau buku merah ini adalah projek pembangunan luar bandar seperti pembinaan jalan, pembinaan parit, surau, klinik, kelas dewasa, perkhidmatan telefon dan sebagainya. So selepas kejadian 13 Mei, puak-puak ataupun penyokong Tun Abdul Razak ni dia overthrow ataupun digulingkan puak-puak Tunku Abdul Rahman sebab grup ataupun geng Tun Abdul Razak ni dia tak nampak function of group Tunku Abdul Rahman dalam mempertahankan hak-hak Melayu. Jadi from that Tun Razak ni dia impose state of emergency whereby dia isytiharkan darurat sampai tahun 1970. So on September 1970, Tunku Abdul Rahman succeeded Tun Abdul Razak as the Prime Minister of Malaysia. So Tun Razak juga dia terkenal dengan kebijaksanaan beliau dengan memperkenalkan New Economic Policy which is NEP in 1971. So the purpose of NEP ni dia nak hapuskan jurang ekonomi antara Melayu dengan Cina, bandar dengan luar bandar yang mana sebelum ni penuh dengan perkara-perkara yang rasis lah. Okay, so untuk pengetahuan Tunku Tun Abdul Razak ni dia semua orang tahu yang dia tak berapa rapat sangat dengan orang Cina. Terus sekali NEP ni dia ada dua basic goal which first kita nak reduce poverty and nak agihkan ekonomi sama rata dekat setiap bangsa. So sebelum merdeka kalau kita lihat orang Melayu ni dia macam terpisah tau. Kita terpisah antara kaum. Orang Melayu duduk kat kampung bercucuk tanam, orang Cina dekat bandar berniaga, orang India pula dekat estate lah jadi pekerja ladang. So Tun Razak tak nak macam tu. So dia nak ada balance between them so that the gaps tu dapat dikurangkan. Okay, next. Okay, Tun Abdul Razak adalah orang yang bertanggungjawab untuk ajak Tun Mahathir, Dr. Mahathir untuk join semula UMNO selepas Dr. Mahathir dipecat oleh Tunku Abdul Rahman. Okay, masa zaman ni UMNO ada dua grup tau. Ada grup Tunku Abdul Rahman dengan grup Mahathir. So grup Tunku ni kita panggil All Guard. Geng Tun Mahathir ni New Guard. So All Guard ni yang dibuang and the new UMNO ni consists of New Guard such as Mahathir and Tengku Razali or Kuli lah. So sadly, unfortunately, Tun Abdul Razak meninggal dunia due to leukemia semasa mendapatkan rawatan di London lah. So ada suara-suara yang salahkan Tunku Abdul Rahman. Dia salahkan Tunku Abdul Rahman sebab sebagai punca yang menyebabkan kematian Tun Abdul Razak. As I said sebelum ni, lepas dia menikah, Tunku tak kisah dah pasal Melaya. Kira dia serahkan semua kepada Tun Razak. So the burden tu macam dipikul oleh Tun Razak sendiri, especially masa kes 13 Mei. Okay, for the personalities of Tun Abdul Razak, so Tun Abdul Razak always distanced himself from the Chinese. So basically Tun Abdul Razak ni dia pro-Malay. However, walaupun dia pro-Malay tapi dia berjaya untuk berlaku adil juga lah. Yang tak nampak lah obvious sangat dia pro-Malay. More than that, he is quite kecewa lah bila orang Cina start mempersoalkan special right of orang Melayu. Apart from that, dia juga seorang yang tegas lah. Dia appeared as stern and schoolmaster-like. Dia nampak macam cikgu lah. Tegas tapi ada efficient work ethics. So achievement, antara among his work ni, yang pertama dia ganti tugas-tugas Tunku. As I said, lepas dia merdeka, Tunku tak ambil pot sangat tentang Malaya. So the first ni memang diganti tugas-tugas Tunku lah. The second one ni, Tun Abdul Razak dia buat social reform to Malaysia
terutamanya dalam allocation of resources. For example, dia equip our military dengan latest and modern technology masa dia pegang jawatan as Menteri Pertahanan. Masa itu jugalah dia berjaya tangani isu komunis during darurat. Apart from that, dia juga tubuhkan rela dan rukun tetangga untuk bantu lindungi rakyat daripada ancaman komunis. The third one is dia wujudkan sistem pendidikan yang baru, which is Razak Report, penyata Razak. Dia reshape rural development. Masa dia jadi Minister of Rural Development, dia wujudkan Felda. Seterusnya, dia juga adalah pendamai masa konfrontasi Malaysia dengan Indonesia, dan dia jugalah jadi pendamai masa proses of separation Singapore from Malaysia. Further, he was appointed as Director of Mageran. Mageran ni Majlis Gerakan Negara yang ditubuhkan masa darurat. So, Mageran ni sekarang dah ditukarlah nama dia. Sekarang lebih dikenali sebagai MKN, Majlis Keselamatan Negara. So, Mageran in 1969, Tun Abdul Razak was appointed as the Director of NOC, Mageran. One of the first thing that Tun Abdul Razak did when appointed as director was the creation of Department of National Unity that formulated the national ideology of Rukun Negara. So, political decision made by Tun Abdul Razak to avoid the case of 13 Mei untuk berulang. The first one is formation of Barisan Nasional, the establishment of Rukun Negara, the introduction of Sedition Act 1970 Tahasutan, re-strengthening of Internal Security Act ISA, and introduction of new economic policy, NEP, and etc. So Rukun Negara ni is known as the article of faith of the state. So basically Rukun Negara ni diwujudkan selepas tragedi 13 Mei untuk encourage unity dan kepatuhan kepada negara lah. So kita ada 5 rukun negara: kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Okay, rukun negara principle were to be achieved by 5 objectives, which are unity, democracy, justice, liberalism, and progress. So in January 1970, he formed National Consultative Council to establish positive and practical guidelines for interracial cooperation and social integration for the growth of a Malaysian national unity. So the NCC consists the representative from a wide spectrum of society as a closed-door forum for the deliberation of government policies to achieve the traditional consensus, which is muafakat. The Rukun Negara ideology, the objective of NCC, and several amendments to the constitution set in place unprecedented racial stability right through the present day. Okay, Tun Abdul Razak, economy ni, as I said previously, the introduction to NAP, the Red Book Plan, Green Plan, and the recreation of public enterprises such as Felcra, Felda, and Mara. So, NEP, as I mentioned previously, NEP ada 2 objektif. So, rancangan pembangunan dalam dasar ekonomi baru NEP ni adalah disusun dan dijalankan menerusi strategi serampang 2 mata, iaitu dia ada 2 objektif. Pertama, mengurang dan membasmi kemiskinan dengan memperbanyakkan peluang-peluang pekerjaan kepada semua rakyat tanpa mengira kaum. Yang kedua, dia penyusunan semula masyarakat untuk kurangkan dan seterusnya menghapuskan
pengenalan kaum mengikut fungsi-fungsi ekonomi. Okey, dari segi membasmi kemiskinan ni adalah sebab utama yang menimbulkan perasaan tak puas hati dalam kalangan rakyat lah. Kemiskinan ni bukan sahaja terdapat dekat luar bandar, tapi juga dekat bandar, kita ada miskin bandar juga lah. So keadaan ini boleh menggugat perpaduan negara sebab masalah kemiskinan ni mengikut kaum. And kadar kemiskinan paling tinggi ni adalah dalam kalangan golongan orang Melayu lah, di mana diorang ni tertumpu dekat aktiviti pertanian tradisional sahaja lah. So ada beberapa usaha yang dijalankan under NEP untuk selesaikan masalah sosial ekonomi, dan projek pembangunan telah dirangka untuk antara program yang dirangka adalah dia wujudkan peluang pekerjaan untuk semua golongan rakyat yang menganggur. Dia menambah daya pengeluaran dan pendapatan, dia memberi peluang perpindahan orang yang bekerja di sektor yang rendah daya pengeluarannya kepada sektor yang lebih lumayan. Dia mengurangkan jurang perbezaan pendapatan antara kaum, antara kawasan bandar dan luar bandar dan antara wilayah. Dia nak memodernkan kehidupan luar bandar, mewujudkan kumpulan perusahaan dan perdagangan bumi putra, mengadakan suasana pekerjaan yang mencerminkan komposisi kaum di Malaysia, memperbaiki taraf dan kualiti hidup rakyat melalui pelajaran, latihan, kesihatan, kemudahan, infrastruktur dan lain-lain lah. So the restructuring of masyarakat, ada beberapa strategi yang telah dibentuk dalam mencapai matlamat penyusunan semula dasar ekonomi baru. Antaranya adalah meninggikan daya pengeluaran dan taraf kehidupan golongan miskin melalui proses memodernkan kawasan luar bandar, mengurangkan keadaan yang tidak seimbang dalam struktur guna tenaga yang terdapat sekarang ini dengan cara yang progresif dan menerusi pertumbuhan ekonomi seluruhnya supaya pada tahun 1990 kedudukan tenaga buruh mencerminkan bilangan kaum. Ketiga, menambahkan dengan lebih cepat lagi bahagian rakyat Malaysia dalam pemilikan modal dalam stok syarikat dan pertumbuhan ekonomi. Seterusnya, membentuk sebuah masyarakat perdagangan dan perindustrian dalam kalangan orang Melayu dan kaum putra supaya dapat membentuk dan memiliki 30% ekonomi dalam tahun 1990 dan menumbuhkan beberapa agensi seperti MARA, Bank Pembangunan, Bank Bumi Putra dan Amanah Saham Nasional. Dan yang terakhir, memajukan negeri dan kawasan yang dianggap mundur melalui pembangunan wilayah baru seperti Dara, Kesedar, Kejorah dan sebagainya. So, dalam ni dia ada antara strategies and recommendation of NEP lah. As I said previously, kita ada rapid modernization of rural development, reducing of stringent requirement for state loan, improve public amenities, progressive reduction of Malay dependence on agriculture, subsistence, intensive drive for Malay exposure in the urban sector of commerce and industry that to be steered by such public enterprise. Introduce most of the program that designed to expand the involvement of Malay or Malay quota for government employment, education and application to the private sector of the economy. For example, formulate the quota system 4:1 untuk pegawai PTD. The Malay will enjoy quota in receiving scholarship to higher education, and Malay ada special privilege and preferences applied to landlord, distribution of government services, etc. Okay, so Barisan Nasional. Barisan Nasional ni was formally registered on the 1st July 1974. Selain daripada UMNO, MCA, NRIC, Barisan Nasional juga dibentuk dengan menggabungkan
another 6 other party, which before this was on the other side of the fence lah. Kiranya lagi 6 sebelum ni dia bukan geng kerajaan lah. So Barisan Nasional provide multiple representation within the government for each ethnic group. By the registration on the end, the old Alliance Party, parti Perikatan sebelum ni, is officially disbanded. So there are few factors that lead to the formation of Barisan Nasional. The first one is the need for less politicking and more joint effort to speed up national development. Second one is nurturing of the new intercommunal political collaboration. The third one is nurturing of the new and bigger collaboration together back the voter support. The creation, removing the voters from radical and chauvinistic parties politics, creation on national unity and harmony through inter-ethnic power sharing, which was expected to become a durable foundation for a strong and united multiracial nation. So basically, a factor of formation of Barisan Nasional ni, pertama dia nak kurangkan politik, and dia nak encourage more development. Yang kedua, dia nak collaborate dengan parti baru untuk gain support daripada voters, daripada pengundi. The third one is dia nak remove voters dari isu radical and chauvinistic politik. Chauvinistic ni adalah sikap atau perangai yang terlalu taksub dengan extreme patriotism yang akan ada unsur-unsur bangsa ataupun origin lah. So selepas merdeka dia nak ada unity, dia nak keharmonian. So tak nak lah macam yang Cina dengan semangat Cina, India dengan semangat India, Melayu dengan semangat India. Tak nak, dia nak satu semangat daripada itu semangat Malaysia, cintakan negara lah, bukan based on perkauman lah. Ini adalah antara 13 current members of the ANC. Kita ada UMNO, MCA, MIC, Gerakan, PPP, PBB, PRS, SPDP, SUPP, PBS, PBRS, UPCO, LDP dengan IPF lah. We can see that the combination of members of Barisan Nasional are multiracial. Ada yang daripada Melayu, Cina, India, Iban, daripada Semenanjung, Sabah dan Sarawak lah. So, for the foreign affairs, when Tun Abdul Razak come into power, he was fortunate to experience a period of relative peace around the world, especially in Asia. So, this is possible because during his premiership, there ada historic visit of Richard Nixon to China, and during his period being Prime Minister jugalah tentu the end of the long Vietnam War. So, among Tun Abdul Razak achievement in foreign affairs and diplomacy, the first one is they bridged the ties between Malaysia and Indonesia due to the confrontation period with the new leader Suharto. Kiranya zaman Tun Abdul Razak ni dia start berdamai dengan the new President Suharto. Time ni lah hubungan antara Malaysia dengan Indonesia menjadi baik semula lah. So the promotion of his ZOFAN, Zone of Peace, Freedom and Neutrality. So declaration that Southeast Asia should be free from any form or manner of interference by outside power. So basically ZOFAN ni ada beberapa buah negara yang join lah. Kiranya negara-negara ini akan bersatu and dia macam berikrar yang dia tak akan interfere satu sama lain, dan dia juga akan turut membantu negara ahli ZOFAN untuk melindungi negara-negara mereka daripada ancaman luar. The third one is he was the first among his contemporaries in Asia to recognize China and having the diplomatic relationship with them. Dia adalah orang yang pertama menjalinkan hubungan diplomatik dengan China. Untuk avoid
misunderstanding about his relationship with China, especially to Soviet Union. He even strengthened Malaysia's relationship with Soviet Union with a joint communique in October 1972. So this joint communique called for a principle of peaceful coexistence, full equality, respect for sovereignty, territorial integrity, non-interference in internal affairs, and renunciation of use of force. So during this time, as China dengan Rusia adalah negara komunis. So diorang ni tak baik. Jadi bila Malaysia ada hubungan dengan China, dia akan affect negara lain yang bermusuhan dengan China. Jadi untuk elakkan perkara itu berlaku, Tun Abdul Razak dia menjalinkan hubungan semula, juga dia menjalinkan hubungan juga dengan Soviet Union lah, Rusia lah. So that bila dia ada dua hubungan baik dengan dua negara, dia tak akan jadi tersepit dekat tengah-tengah. Jadi if China dengan Rusia bergaduh ataupun ada isu, Malaysia tak akan ada efek lah. So that is the brilliance of Tun Abdul Razak in maintaining hubungan diplomatic between other countries lah. So in May 1974, he established diplomatic relation with China, the first Asian country to do so. He visited Mao Zedong, who was reported to have told him that Malaysian Chinese should be loyal to the country of their adoption, and that guerrilla warfare in Southeast Asia was an internal matter. So Mao Zedong ni dia adalah orang yang menasihatkan orang-orang Cina dekat Malaysia untuk be loyal to the country, bukan country of origin, bukan negara asal, tetapi negara adoption, negara mana yang mereka sedang diami lah. So dekat mana dia orang duduk, kat situlah dia kena loyal dengan negara masing-masing. So, Tun Abdul Razak juga attempts for closer ties with Islamic countries in the world by giving sponsor the 5th Islamic Conference of Foreign Ministers and pleaded with Islamic member states in OPEC for economic assistance for those states whose economic plight had been aggravated by the years-old crisis. He also toured Arab Saudi and 7 Gulf states to promote Arab investment in development project and joint stock venture in Malaysia. So dia adalah orang yang ajak Arab Saudi untuk joint venture and invest dalam development project antara Petronas lah in Malaysia. As I mentioned previously, these are the administrative reform initiated by Tun Abdul Razak. Okay, I think that's all for today. Please, if you have any question regarding any topics of this discourse, please don't hesitate to contact me and I'll explain to you until you clear. Okay, that's all with that. I thank you.